Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat ucapkan kepada semua follower City Motorsport dekat luar sana. So welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, dekat belakang Wah sekarang ni korang tengok, tu dia. So kita apa kat sini? So kita ada dengan Mercedes-Benz W205. Kereta ni sebenarnya actually C200 saja. C200 W205 C-Class. So kita dah buat full conversion to CC3 body kit. Semua kita dah convert lah. Kita dah convert front bumper, side fender, front hood, rear bumper, rear diffuser, spoiler, steering. Semua kita dah buat full conversion. Hari ni apa yang kita dah convert? Kita dah convert ni dia, front bumper ni. Lain macam kan. So ni adalah GT Black Mamba front bumper untuk W205. Kereta anda pre-facelift ataupun facelift, kedua-dua kita boleh convert bumper Black Mamba ini. Tengok video dah sampai habis, buatkan cerita satu persatu guys. Okay guys, dekat tepi kedai City Motorsport sekarang ni, inilah dia kereta kita. So korang boleh tengok battery pun masak garang. So ni adalah front bumper GT style Black Mamba untuk Mercedes-Benz W205. So korang tengok, dia datang sekali dengan front GT Green. Front GT Green. So korang boleh tengok fitment dia. Fitment dia memang sangat terbaik. Fitment dia semua memang sangat-sangat terbaik. So tengok bentuk dia memang sangat-sangat garang eh. Bentuk memang garang gila punya, korang boleh tengok. Untuk W205 pre-facelift yang tak ada kamera, so kita boleh pasang kamera dummy lah. Kamera dummy. Kalau anda punya kereta ada front kamera, so kita akan pasang, letak anda punya front kamera kat sini lah. Kesimpulan dia, kedua-dua model boleh convert. Anda tak perlu risau. So kalau kereta anda dah AMG line, dah AMG lah, ataupun dah C63 ataupun C43, semua boleh convert front GT style Black Mamba ini. Memang sangat style. So selain itu, apa yang kita dah convert? Kita dah convert front hood. Front hood bonnet ni bukan standard punya. Ni front hood C63 C63 with side fender. Side fender pun kita dah tukar. Ni side fender untuk C63 side fender. So korang tengok, memang sangat menarik. Side skirt dengan PSM, side skirt carbon fiber. Habis kita pasang side mirror carbon fiber. So tengok, macam style. Overall kereta ni, kita tengok tajaan City Motorsport eh. Logo City Motorsport pun ada dekat kereta ini. Next, dekat bahagian belakang kita dah pasang ni dia, carbon fiber roof spoiler. Kita dah pasang dengan PSM style carbon fiber spoiler. So ni dia. Memang sangat menarik style. So next ni, kita dah convert smoke rear tail lamp, facelift smoke rear tail lamp untuk W205 pun kita ada dekat City Motorsport. Lepas tu rear blade gloss black, AMG tailpipe carbon fiber pun kita ada dekat City Motorsport. C63 diffuser, semualah kita dah pasang dekat City Motorsport. Dan kita dah convert dekat bahagian dalam pula. Ni yang paling menarik sekali. Okay guys, so kita tengok apa yang kita pasang dekat bahagian dalam. So ni dia, kita dah pasang steering wheel carbon fiber with pedal shift carbon fiber. Tu dia. So tengok ni, so kita dah pasang, memang sangat style. Next, barang yang boleh gempak ni kita dah pasang. Kita dah pasang ni dia, 3D rotary Twitter speaker, di sebelah kiri dan sebelah kanan, seat hadapan. So ni kita ada, kita dah convert dengan satu set aircon turbine. Ni dia aircon turbine set for Mercedes-Benz W205 yang kita dah convert with ambient light So speaker ni tengok, semua ada lampu, semua ada ambient light. 64 color guys, 64 color ambient light yang kita ada. So ni 2 piece dekat bahagian belakang aircon turbine. So jom one start engine, kita tengok 3D rotary Twitter speaker kita. Okay, tengok, dia berpusing guys, dia berpusing macam facelift punya pattern. 3D rotary Twitter speaker yang kita dah pasang dekat Mercedes-Benz W205 ini. Full set lah, interior, exterior semua kita dah buat full conversion kepada facelift punya ni lah. Termasuk dengan center console. Center console ni, carbon fiber ni pun kita ada dekat City Motorsport. Kita pasang. So tengok, memang sangat nice dekat dalam dengan steering dia lagi. Memang full set lah kereta ni. Kita dah buat full conversion
Sony screen, Murad cerita screen kita ada Sony screen Android 2020 yang kita dah pasang dekat kereta customer ni. Satu set semua penuh guys. Okay guys, so done. Wada buat review, full review tentang Mercedes-Benz W205 ni. So korang nak tahu harga dia, boleh DM Wan sekarang. Jangan lupa untuk follow kita punya Facebook page, Instagram, YouTube, Telegram. Saya tunjuk lah City Monosport Bandar Sunway.